Saya mesti nyatakan ini adalah satu permainan politik betul. Bila mereka rasa mereka dah tak mampu untuk melawan beberapa negeri yang mereka harapkan, maka mereka sedang memberikan naratif yang salah. Jangan tak perlu sebut. Dan saya fikir Peja tahu berapa ramai nak lompat. Kerajaan yang ada hari ini 148. Kenyataan Premier Sarawak, kenyataan Ketua Menteri Sabah, Datuk Sri Syafiee Abdal, warisan. Ada 19 parti dalam kerajaan perpaduan. Daripada mana, from where dia nak dapat angka ini? You are talking about to get 30 over MP. And even then, this is not healthy. Kalau pun ada, keep your bloody mouth shut. Tunggu sehingga, you know, just speak quietly kalau ada. Tetapi jangan letup sana, letup sini. Tak rasa kesian ke kepada negara? PM sedang mendapatkan pelaburan masuk. People are just about to come on board. Tujuan mereka ialah to chase them out. Ini satu permainan politik jahat dan kotor. But however, saya percaya ini satu strategi lama yang digunakan oleh mereka, dan tunggu 12 bulan ni. They will know keputusan yang sebenar.